Okey. Pendekar Awal Darah Indera Gajah. So filem ni dia adalah macam a sequel kepada Mat Kilau dan juga dia adalah spin off kepada Mat Kilau. Dan lepas saya tengok filem ni, saya punya perasaan ada bercampur bau sedikit lah. Tapi kali ni main karakter tu adalah Awang. Macam mana dia, ahli keluarga dia dan juga kawan-kawan dia nak survive daripada diburu Captain Sayers. So untuk filem ni saya bagi pujian kepada pelakon-pelakon dalam cerita ni, contohnya macam Amir Ahnaf, Nadir Nasar, Amirul Effendi, Abang Wakdi, Ali Karimi sebagai Ibrahim, John Bear dalam filem ni guys. Dia ada scene lawan dia, heroin-heroin kita dalam filem ni iaitu Fazura, Tisa Biani, Heliza Helmi, Hazwani Helmi, pelakon-pelakon ni yang bagi saya dia menyelamatkan feel filem ni. Tapi Awang macam mana? Okay, Fatah Amin dalam filem Mat Kilau tu dia ada satu improvement yang sangat-sangat bagus. Tapi dalam filem ni dia macam ada setengah scene tu dia ada blend sedikit. Filem ni pun dorang dalam menerapkan isu-isu Islami, dorang sangat-sangat menghormati. Tak ada satu pun kaum wanita dalam filem ni yang terbuka aurat dia, dorang tutup dengan sangat cantik. Untuk storyline filem ni pula, dia ada ups and downs dia. Act 1 tu bagi saya ia adalah satu benda yang penting untuk sebuah filem. Macam dalam filem Pendekar Awang ni, ada scene-scene yang menunjukkan kekejaman Captain Sayers ni dan juga tentera dia. Tetapi dia punya impak scene tersebut tidak sedalam macam mana Act 1 untuk filem Mat Kilau tu. Awal-awal lagi Captain Sayers dah tembak budak-budak. Act 2 okey, kita nampak pergerakan dan juga perjalanan Pendekar Awang tu macam mana. Dan Act 3 untuk filem ni dia ambil sampel macam mana filem Mat Kilau tu lah. This big huge fight yang antara pendekar Melayu dan juga tentera British. Tapi overall untuk jalan cerita dalam filem ni, saya bagi pujian lah. Diorang ada usaha untuk buatkan filem ni tak macam Mat Kilau sangat. Camera movement, macam kita tahu yang cerita sebelum ni like semuanya bergegar. Saya lebih suka camera movement dalam cerita ni berbanding yang dulu. Untuk pengetahuan korang, dia ada 3 pengarah tau. Yang pertama sekali adalah Aril Abu Bakar. Tapi dia tak habis syuting. Lepas tu diambil alih pula oleh Saiful Reza Syukur dan juga Syahrudin Mat Dali. Tetapi setelah apa yang saya tengok, touch, the touch of 2 orang pengarah yang ni, dia tak sampai macam apa yang telah diberikan oleh Syamsul Yusof. Yang pertama sekali adalah daripada segi emosi. Emosi dalam filem ni memang, minta maaf saya cakap, tak kick ah. Emosi dia tak kick. Ada satu scene dalam filem ni sepatutnya buatkan bukan saya saja, penonton yang lain menangis. Tapi dia scene tu dia tak seimpak macam mana isteri Beto Kushairi tu, dia mati ditikam. Kita boleh nampak lah antara kedua-dua pengarah ni, Syamsul Yusof dia close up dekat mata. Dari situ je, walaupun mata saja, tapi penonton dapat rasa apa yang karakter tu rasa sebenarnya. So berbaloi tak korang tengok filem ni dekat Pawagam? Sangat berbaloi untuk siapa yang minat sejarah, minat aksi dan minat macam mana kesinambungan kepada Mat Kilau. Korang boleh tengok filem ni. Tapi adakah filem ni dia akan melebihi Mat Kilau? So itulah saya punya review dan pendapat jujur saya untuk filem Pendekar Awang Darah Indera Gajah. Korang boleh tengok filem ni dekat Pawagam yang terdekat dengan korang pada 11 Januari 2024. Ramai-ramai pergi tengok, ajak semua orang, support lokal kita dan jadi penonton yang setia. Terima kasih.